Hai semua, selamat kembali ke YouTube Cikgu Li. Hari ini kita akan belajar tentang anti jenayah dan anti rasuah. Okey, jom. Okey, sebelum kita mulakan, kita haruslah memahami dulu situasi apa yang kita akan bincangkan. Seorang kenalan anda di media sosial mula menawarkan peluang pekerjaan bergaji tinggi tetapi meminta anda memberikan maklumat perbankan terlebih dahulu. Soalan pertama, Bagaimanakah anda boleh mengenalpasti pasti tanda-tanda bahaya di dalam situasi tersebut? Tanda-tanda bahaya dalam situasi tawaran kerja di media sosial ialah meminta maklumat perbankan terlebih dahulu. Ini adalah amaran paling besar. Tiada majikan sah akan meminta nombor akaun bank, nombor PIN yang kedua pula, tanda-tanda bahaya dalam situasi tawaran kerja di media sosial ialah tawaran gaji terlalu tinggi berbanding tugas jika kerja yang ditawarkan kelihatan terlalu mudah tetapi bergaji luar biasa tinggi. Itu adalah teknik biasa penipu untuk menarik mangsa. Tawaran mudah, cepat, income tinggi hampir selalu mencuri kekerasan. Seterusnya, apakah langkah-langkah berjaga-jaga yang perlu anda ambil sebagai usaha mengelakkan penipuan kolam putih? Okey, yang pertama, jangan sesekali kongsi maklumat perbankan atau peribadi. Penipu sering meminta maklumat ini untuk melakukan transaksi haram. Seterusnya, kita perlu mengesahkan dulu kesahihan syarikat tersebut. Semak semua tentang syarikat itu. Cari jika syarikat pernah dilaporkan terlibat dalam penipuan tengok dulu janganlah ambil je okey seperti yang dipaparkan ini ialah contoh kes penipuan pekerjaan ramai tak serik terima tawaran kerja di luar negara sebab gajarannya banyak seterusnya pada pandangan anda antara kemiskinan dan ketamakan faktor manakah lebih membawa kerosakan kepada masyarakat dalam jangka panjang okey daripada pandangan saya ketamakan lebih membawa kerosakan kerana kerosakan dalam struktur sosial, ekonomi dan moral sesebuah masyarakat. Yang pertama, ketamakan merosakkan sistem dari atas ke bawah. Ia akan menyebabkan rantaian ketidakadilan dan akhirnya mengekalkan ke kemiskinan generasi demi generasi. Ha, banyak tahu kesan negatif tentang ketamakan ni. Jangan sesekali tamak eh. Yang kedua, ketamakan menjejaskan nilai moral masyarakat. Sifat tamak bukan sekadar tindakan mengambil lebih daripada sepatutnya, tetapi ia memupuk budaya mementingkan diri, eksploitasi penipuan, ketidakjujuran. Apabila ini menjadi biasa, masyarakat kehilangan rasa percaya kerasakan moral seperti ini akan ambil masa untuk dipulihkan. Seterusnya, ketamakan mencetuskan konflik kuasa jangka panjang. Ha, sejarah dunia banyak menunjukkan bahawa ketamakan melahirkan penindasan membentuk sistem tidak adil mencetuskan konflik ia akan menyebabkan pengelakan masyarakat dan perebutan sumber. Seterusnya, ini ialah contoh untuk kes rasuah. SPRM tahan 8 lagi pegawai JPJ. Sekarang, golongan masyarakat tidak lagi takut kepada JPJ kerana pada mereka duit kopi dapat menyelesaikan semua masalah jenayah. Kesimpulannya, pada pandangan saya, ketamakan merupakan faktor yang lebih merosakkan masyarakat dalam jangka panjang. Ketamakan dapat merosakkan struktur sistem melemahkan integriti, menyekat keadilan dan mengakibatkan kemiskinan berterusan dalam masyarakat. Sekarang, Cik Guli ingin menyeru kepada semua, sama-samalah kita tolak rasuah, tegakkan amanah. Tidak, jangan sesekali memegang rasuah, memegang jenayah. Anti rasuah, anti jenayah. Terima kasih untuk yang menonton. Sama-sama kita anti rasuah.